Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail merakamkan takziah kepada keluarga Allahyarham Muhammad Anas Hadif Ahmad Hafiz, kanak-kanak berusia 3 tahun yang meninggal dunia selepas terjatuh dalam lubang kumbahan di kuartus polis Pasir Putih, Ipoh, Perak. Menerusi catatan Twitter, beliau juga meminta semua pihak agar sentiasa mengawasi pergerakan anak-anak supaya tragedi seumpama itu tidak berulang. Bomba dan penyelamat menerima panggilan pada pukul 8.16 pagi sebelum ke lokasi kejadian. Pam diguna untuk mengeluarkan air kumbahan bagi memudahkan mangsa dikeluarkan. Mayat mangsa berjaya dikeluarkan pada pukul 9 pagi dan diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut.